낙비에 사망나 감가하고 사망사고 아로 이치 내가 창사태름 삭소모 여기 딸그바 비디오나 Rupanya kalau benda sana kita video ko share kat nak dasknya mo, ni mana sung video ni clip ko sekarang bawa skip kat kerja yang cingbo mo. Gimana gumi ada, maipori gimana nanti sah kawan itu mana kopi, kopi. Wah, tiket semang mang ni jom sari rakan nok mo naro mo. Ya kalau tiket semang mo sang sari ni boh, jarang sangana, ko ayah orang bawa sangana mo. Ini jadi adri tu macam, ya pas sangi tu ni ada. Satu kali satu kerja. Rubber salurung ba, tal mesum ah Mongolian mu, tal Mongolian mu. Rubber salurung ba ni lah, mu satu nama kerja. Angkat asap gin tu macam ni jadu dah. Belum kampa angga. Ya rubber kalah ni apa? Well, silong cheese kamu tournament kamu tu semua iya no junglelo, bus langga. Iya, tal mesum iya, cheese kecil tu macam mu. Ini jadu dekat dengan saya satu kini macam mu. Aro, ini jadu mu cheese pas kau ni drink apa, cemerta. Nah, misal periksa jumlah ini berapa ni anggur? Anggur saya sampu periksa gumi itu ini dua lima biok dah harum nak mah. Kukur ni lebau longan milik cik orang ni kisah pun tentang ni pengamat lah. Ini tahun apa mama sahaja ni dong kita angkat alat sudah yang arah dah ada yang angin ni menggepa bos tu kan angkat alat cak bayi ni orang. Angkat ini cing sekali tu deh panggil apa cak jalan. Ini bangga angkat sahaja tengen ini nanti menggepa alat cak bayi ni. Tahu bahan dia mesti sahaja. Nak pelihara samang nak kampar, samang saja. Aro iki, mereka mangkut. Berpengang tahu deh nak semua si video ni clips kau yang hati mo. Dikem nangan nak sana miskot dah, dikem nangan nak sana kontak nampal nak tanya mo phone skinon, dikem na makmata nak tanya mo angna phone kat kebarang. Nak phone nampal ada ya saat mana kan mo, yang aja kon permanent jak kalinya mo. Jadi nak sung nang sung mutba kataku angna phone kat nak skin semua deh sengat nak skin semua deh nak sung phone kat nak ta mak naikin mo. Dikem na bangkota nangna yang tahun ini taki WhatsApp rongosa. Text kaya ngah, aru nak sung yan, matam tu ngah message orang text kaya ngah, matam tu ngah message orang text kaya ngah. Mo, ni gimana ngah reply kena macam tu, sumai dongja mo, ni gimana nak sung nang sum tengah, ngah odi nak sung angna direct phone kat saya bermo, ni gimana ya sa nang ni tak lo, yat kepa video orang dong ayam mo, video kunisian ini mo, sakan kau betila.